Assalamualaikum. Hari ini saya akan tunjukkan macam mana nak guna OBS Streamlabs. So first, korang kena download dekat website OBS. So nanti saya akan bagi link dekat bawah description. So korang boleh tekan link tu terus download dari situ. So kita akan terus pergi ke apps dia. Sini adalah apps dia. Macam mana korang nak guna apps dia, senang je. So first korang mungkin masa korang buka ni korang akan dapat macam ni. So masa ni korang boleh tekan manage all, dan korang akan rename, namakan korang punya apa ni studio korang apa dulu. So, contohnya saya namakan kat sini adalah recording. So after that korang kena masukkan dia punya source. So source kat sini saya masukkan audio input capture untuk voice mic saya sekarang ni, display capture untuk korang ambil gambar ni, untuk ambil gambar screen, untuk video capture device adalah webcam korang yang korang kena edit, boleh try lagi. And untuk image korang buat yang belakang ni image. So nanti tak nampak lah kosong kat belakang tu. So first, macam mana korang nak tambah benda ni, korang tekan tambah, korang cari mana yang sesuai kat sini. So untuk audio input capture, dia akan keluar macam ni. So pakai mic mana yang korang nak pakai, tu tekan done. Untuk display capture, korang nak pakai display yang mana. Kalau korang pakai ada satu screen, korang pakailah display satu. Untuk video capture, contohnya kalau saya ada snap kamera, room webcam dan ni laptop punya. So, saya pakai snap kamera. So kalau snap kamera korang nampak kan screen macam ni. So kalau korang nanti bila korang dah ni, korang tekan done je. So kat sini nanti korang boleh edit. Untuk design korang boleh edit macam mana korang nak letak. So tu korang boleh susun macam mana. Kalau korang nak buat yang video ni pun untuk green screen kat belakang pun boleh lagi bagus. Nah, korang nak present, korang boleh besar kat sini. So nampak ke boleh besarkan kat sini. So after korang dah besarkan tu, korang kalau korang nampak layout korang berbeza daripada saya, so korang boleh pergi kat sini. Sini korang boleh edit ikut kesesuaian layout masing-masing. Korang boleh add ikut yang saya bagi ni. Editor display, screen selector, source selector and audio mixer. So nanti korang tekan sini balik dan jadi macam ni. So nanti macam mana korang nak record screen, tekan je record. Bila tekan record kat sini, korang buka je dekat ni dan korang pergi ke video, dia akan save kat sini. Senang je. So itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih.